Tengoklah kita jumpa siapa. Wow, ini orang Sabah, bah. Lama tak nampak Jaden. Wow, salam. Cakaplah Sabah. Cepat. Apa? Apa? Cepatlah. Cepatlah. Ya Allah, dia ada apa ni? Ada apa ni? Wow, lagi sebelah? Wow. Ada Batman lah. Cakap satu je. Satu je Sabah. Cepatlah, bah. Cakap apa? Cakap je apa-apa. Apa dia? Baby mahu main phone sekejap. Cakap kuat-kuat. Kuat-kuat lah, bah. Baby mahu main phone sekejap. Baby memang cakap Sabah kan? Best ke tak Sabah? Jepun lagi best kan? Nanti kita pergi main snow, okay?